Terima kasih, Puan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, Puan Yang Dipertua, sebenarnya kita telah mengadakan sidang parlimen pada hari ini agak lewat berbanding dengan negara-negara lain. Sambil contoh, Vietnam mengadakan sidang khas parlimen dalam isu tarif ini 3 April 2025. Perdana Menteri mereka berucap membentangkan langkah mitigasi dan berjaya mendapatkan penangguhan 90 tarif 90 hari daripada Amerika. Thailand pula 9 April 2025 sudah bersidang tergempar Menteri Keuangan mereka bentang pelan tindakan untuk rundingan balik cukai import. Singapura pula walaupun Singapura walaupun berdepan pilihan raya umum tetapi 8 April 2025 Perdana Menteri mereka telah umum tubuhkan pasukan petugas nasional. Kita 5 Mei 2025 hari ini baru kita nak nak bincang dan baru nak bentang di sidang parlimen khas. Apa pun tak ada masalah lah. Better late than never dengan izin uh, Puan Ketua. Tetapi kita nak kata inilah dia tahap seriusnya kita. Tengoklah masa saya berucap ni sebagai rekod tak ada seorang pun menteri penuh yang ada di dalam dewan ini. Tidak ada seorang pun. Padahal kita bersidang sehari je. Bukan lama pun. Sehari je kita nak bersidang ni. Uh, kita lepas nak buat phone call, nak buat majlis raya, nak buat video TikTok dan sebagainya boleh. Sambil sebelum kita nak bersidang pula pada bulan Jun. Puan Adi Putu, kita semua sedar bahawa isu tarif Amerika Syarikat ini bukan isu kecil. Dan kita semua dah jangka inilah isu yang akan berlaku sejak daripada kempen Presiden Amerika lagi yang mana calon yang menang pada hari ini telah menyebut tentang isu tarif ini dalam kempennya. Sebab itu saya pelik. Bila Perdana Menteri kata tadi, ia perkembangan yang tidak dijangka. Eh, seluruh dunia dah jangka. Seluruh dunia sudah menjangka. Tiba-tiba kita kata tidak dijangka. Tak apalah. Tetapi apa yang kita nak sebut bahawa ini sebenarnya sepatutnya sudah kita jangka dan kita sudah bersedia daripada awal. Dan ia menjejaskan jutaan ringgit hasil ekspor negara kita. Dan dalam saat getir seperti ini pun kerajaan hanya menghantar pegawai junior ataupun, ataupun dengan maaf menteri yang agak junior untuk berunding dengan Washington sepatutnya macam jiran kita Indonesia menghantar menteri penjelas ekonomi mereka setaraf menteri keuangan Vietnam hantar timbalan Perdana Menteri mereka untuk berunding dengan Amerika kita hantar dengan maaf lah timbalan ketua Siti Usaha yang agak junior dalam perkhidmatan jadi tak nampak mana seriusnya kita sepatutnya kita hantar menteri keuangan lah kalau boleh ataupun uh, masih menteri menteri ekonomi bercuti di rumah kota tak tahu menteri ekonomi bercuti jadi sebulan pula cuti selamat datang menteri miti nak ayat tadi saya petik sikit saya nak rekod menteri miti masuk balik jadi kita kita nak hantar menteri ialah menteri menteri miti pun dah agak uh, senior, tapi orang tak nampak kekuatan, ialah dari sudut parti sendiri pun tidak ada, mungkin tidak ada lagi lah kekuatan tu jadi, jadi saya harap supaya kalau boleh ada pemimpin agak senior untuk dihantar uh, Untuk dihantar pergi uh, Kalau Menteri Ekonomi pun kita panggil dia balik Sebab tak munasabah luluskan cuti Eh kita dalam keadaan nak berperang sekarang ni Kita nak berperang sekarang ni Perang ekonomi Tiba-tiba perang ekonomi kita memberikan cuti sebulan Kepada seorang Menteri yang menggap portfolio yang agak penting Ini satu Saya rasa satu perkembangan yang agak luar biasa Yang berlaku di dalam negara kita pada hari ini tak ada isu lain kerana isu pemilihan parti. Pelik eh kita sedang diketawakan perkembangan ini. Tak puan bertua, izinkan saya membawa perhatian Dewan yang mulia ini kepada satu perkara yang semakin mendesak. Iaitu pergantungan Malaysia kepada kuasa-kuasa besar dunia. Amerika Syarikat dan China Tahun 2024 menyaksikan lebih 25% ekspor China Malaysia bergantung pada dua negara ini Dengan China menjadi rakan dagang terbesar kita selama 16 tahun Berturut-turut merekodkan perdagangan melebihi US 212 bilion US dollar ini kelihatan hebat di atas kertas tapi ia merupakan pedang bermata dua bila kita menghulur bila mereka menghulur kita gembira bila mereka menarik balik mengenakan tarif unilateral tadi kita tu duduk saya ingatkan dewa ini bahawa dunia sedang bergegar dengan perebutan hegemoni dengan izin when elephant fights it's the grass that suffers dengan izin itu kota raja lah tapi sebenarnya ini peribahasa-bahasa daripada Afrika ni ya, dia ada asal-usul jadi kita ini tuan petua bukanlah gajah kita ibarat rumput di tengah-tengah dua ekor gajah besar kalau kita terlalu condong kepada satu pihak kita akan dipijak oleh pihak satu lagi jadi kita perlu mengekalkan dasar bebas neutral dan berprinsip jangan sekali-kali menjadi alat kepada kuasa besar dunia yang hanya memikirkan kepentingan mereka dalam soal perdagangan okay, dan hubungan antarabangsa. Masih Mas, tanya sikit boleh Pak Mas? mas, mas, mas? Ya lah hmm. boleh lah. Boleh. Sikit-sikit. Nah, ini baru betul sahabat. Adakah suruh, Malaysia suruh, suruh. adakah Malaysia sekarang ni dia, dia tidak dia tidak dia tidak bebas maksudnya adakah Malaysia sekarang ni kalau kita lihat sekarang ni dia berpaksi kepada satu-satu negara. Sedangkan amalan negara kita ni kita kita negara bebas. Maksudnya yeah, yeah. kita bebas untuk berkawan dengan Amerika, okay, okay. bebas berkawan yeah, dengan China, saya, saya, dengan saya, Rusia dan sebagainya. Yeah, yeah. Kita dah oh, faham, oh. kita dah faham. Sebab itulah kita sebut dalam dalam perbahasan kita ini untuk mengekalkan dalam mengekalkan bermaksud kita kekal dengan keadaan kita yang ada pada hari ini jadi saya sebahasa ini kita kena faham sikit apa maksudnya jadi bila saya kata kita kena kekalkan keadaan kita telah pun diamalkan di, di daripada dulu lagi bahawa jangan sekali-kali kita dilihat condong kepada mana-mana pihak dan saya ingin mengambil kesempatan di Dewan Yang Mulia ini untuk bertanya pihak kerajaan pengumuman dana tambahan hari ini untuk PKS yang diumumkan hari ini adakah ia sebahagian daripada pakej 40 bilion ringgit Malaysia yang telah diumumkan dalam belanjawan 25 tempoh hari yang merangkumi kemudahan pinjaman, jaminan pembiayaan perniagaan dan pelbagai agensi untuk sektor PKMS dan PKS kalau ini benar-benar dana baru Alhamdulillah tapi kalaulah ia merupakan pengumuman yang sudah diumumkan sebelum ini maka ia tidak nampak berbeza jadi jangan nanti pengumuman ini nampak gah tapi sebenarnya hanya kitar semula angka yang lama saya lebih suka menambah cadangan supaya kerajaan membina konsortium dalam kalangan PKS tempatan manfaatkan program seperti SMEs Go Global dan galakan ekspor Bumi Putera serta menyediakan tabun khas bagi menampung usaha dan vokasi pasaran kita mahu supaya dalam tempoh 5 tahun tidak ada satu pun negara yang menyumbang lebih 10% import kita supaya kalau satu jatuh kita masih punya 10 lagi untuk berdiri Tuan Seri Betua jangan kita ulang kesilapan terlalu bergantung kepada satu sumber jangan sampai akhirnya kita hanya menjadi pemain pinggiran dalam ekonomi dunia sekadar pembekal bahan mentah kepada industri negara maju saya ingin mengangkat satu isu yang sudah lama menjadi rahsia terbuka tapi masih belum ditangani dengan serius struktur ekonomi Malaysia yang terlalu bergantung kepada sektor pembuatan berasaskan pemasangan dan komoditi mentah, walau sektor pembuatan mencetakkan nilai jualan sebanyak RM881.8 bilion ringgit Malaysia pada suku keempat 2024, pertumbuhan ini banyak disumbangkan oleh aktiviti pemasangan dan pengeluaran produk dengan margin rendah seperti elektronik dan komponen otomotif. Jadi model ekonomi ini menyebabkan industri lebih cenderung mengambil tenaga buruh murah dan berkemahiran rendah sementara graduan universiti pula terpaksa mengemis pekerjaan yang setimpal dengan kelayakan mereka oleh demikian kita perlu berhenti menjadi tukang jahit dalam rantaian nilai global Malaysia memiliki potensi besar dalam sektor bernilai tinggi seperti semikonduktor dan tenaga boleh diperbarui Sebagai contoh, Terengganu punya simpanan usun nadi bumi sebanyak 7.19 juta tan, iaitu 44.4% daripada jumlah nasional. Jadi kerajaan perlu memberi perhatian serius kepada pembangunan wilayah utara dan pantai timur seperti Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Kawasan-kawasan ini bukan saja kaya dengan sumber semula jadi, tapi juga punya kedudukan geografi yang strategik untuk penggunaan industri dan pelabuhan tanah yang luas dan kos operasi lebih rendah menjadikan kawasan Mas. ini sesuai untuk bangunan industri berteknologi tinggi. Ustaz, mungkin saya mohon sikit penjelasan. Lekas, Ustaz setuju bahawa uh, kerajaan dalam keadaan yang lemah um, dalam menentukan perdagangan yang lebih Uh, proaktif ini ya, ketika dalam uh, uh, penjelasan tadi uh, dilihat bahawa kita tidak uh, kita hanya reaktif di atas apa yang berlaku dan tidak ada persediaan di peringkat awal uh, jari, uh, jaringan uh, perdagangan dengan serantau dan alternatif yang ada adakah kamu setuju uh, soal uh, kenyataan ini terima kasih si. saya rasa boleh masukkan dalam ucapan saya dan kalau kita lihat dulu tahun 2013 ketika kita berdepan dengan isu TPPA saya nak sebut bagaimana kerajaan pada masa itu barisan nasional sebagai kerajaan buat satu kaukus yang wakil rakyat daripada barisan nasional dan kata rakyat pada masa itu bentuk satu kaukus bincang perjanjian kerjasama transpasifik TPPA pada masa itu itu isu TPPA hari ini isu ini tidak kurang besarnya berbanding dengan TPPA tapi tidak ada lagi kaukus yang bincang sekarang ni dah no. di antara uh, apa nama apa nama kerajaan dan pemakang hulu langat kata apa puji UMNO sekarang tak apa amdak mantap baik uh, yang berikutnya. Eh, dah dulu Rahil pun dah pas, dah pas dah dengan DP lah. Landing landing. Eh, dulu pun pas dengan DP. Landing. Ha, ah, dulu pun cemilu juga. Yang bawa mak langat. Saya nak landing. Dia jampuk dia pula yang koyak. Baik. Uh, saya nak landing uh, point Pertua Sebab itulah saya rasa kerajaan perlu memperlihatkan konsistensi dalam mengeluarkan pandangan. Dan apabila uh, pelabur, ini masanya untuk menarik pelabur dan kerajaan perlu dilihat konsisten di dalam meletakkan apa-apa jua pendirian dan apa-apa jua isu saya ingin menyentuh walaupun tidak ada kaitan tapi bila Perdana Menteri dilihat seolah-olah macam mengeluarkan kenyataan yang tidak menggambarkan isu sebenar pelabur agak kurang yakin dengan kemampuan kita untuk berdiri dalam isu rundingan Petros dan Petronas sebagai contoh saya boleh contoh, ambil contoh dalam bulan Januari, Januari lepas uh, PM keluar uh, lagi PM keluarkan tak kenyataan kekaitan, tak perlulah ucap di sini sila Terima duduk. Terima kasih. Uh, tapi rundingan dah selesai tapi sekarang rundingan masih belum selesai jadi kenyataan kenyataan sebegini menyebabkan orang yakin kepada kita negara kita Malaysia terima kasih duduklah duduklah duduk, merapu je duduk duduk, duduk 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 merapu je terima kasih